Bagi yang terlupa ID yang digunakan untuk mendaftar dengan BizApp, boleh login ke dalam email yang digunakan semasa pendaftaran. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video kali ini akan tunjukkan bagaimana untuk follow HQ atau Stokis. Email dari BizApp akan tunjukkan kata ID pengguna yang anda masukkan semasa pendaftaran. Klik pada link web untuk buka BizApp versi web. Link lain juga ada disertakan untuk anda pergi ke aplikasi mobile sama ada App Store ataupun Play Store. Log masuk dan masukkan ID pengguna dan password anda. Anda boleh klik butang menu di bahagian atas kiri. Pergi ke baris HQ Stokis Ejen Staff. Ini adalah ruangan untuk anda lihat HQ Stokis yang anda follow, ejen yang follow anda dan staff di bawah anda. Bagi semua pengguna baru BizApp, anda akan mula dengan kosong, tiada HQ atau Stokis. ID HQ Stokis ini tidak tersenarai di sini atau mana-mana media sosial BizApp. Anda perlu dapatkan ID HQ Stokis yang anda ingin follow. Dengan menggunakan ID mereka, anda cari dan follow mereka di bahagian ini. Untuk mencari HQ lain, anda klik pada ikon 3 titik di bahagian atas kanan. Ikon 3 titik ini adalah ikon menu bagi ruangan tersebut. Jika ID HQ atau Stokis anda salah, anda tidak dapat follow HQ atau Stokis tersebut. Dapatkan ID yang betul dan lakukan carian semula. Warna hijau pada HQ Stokis yang anda follow menunjukkan status sah. Bermaksud, anda boleh terus melihat produk mereka dan mula menjual. Bagi warna kuning, permohonan anda untuk follow dan menjadi ejen mereka sedang diproses. Anda boleh merujuk kepada HQ atau Stokis anda untuk mendapatkan akses segera. Maklumat auto kick di bawah nama HQ Stokis menunjukkan tempoh anda perlu aktif dan menghantar tempahan sebelum di-kick keluar dan tidak lagi boleh melihat produk dan menghantar tempahan. Anda perlu mohon untuk follow semula jika anda di-kick dan tidak lagi nampak ID HQ Stokis anda. Selamat mencuba!